Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi pada pagi ini kita bersua dalam majlis ilmu di bawah tajuk Islam agama fitrah dan sederhana, berdasarkan kitab Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid yang kelima. Sila lihat halaman 205 hingga 214. Sekali lagi, di bawah tajuk Islam agama fitrah dan sederhana. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, pembahasan ini barangkali lebih kurang 35 minit dan kita sambung dengan beberapa soalan, menjawab soalan, sebab tengah hari ini Ustaz akan dikunjungi oleh pelajar-pelajar MIBS dari Batam yang sekarang sedang mengadakan studi perbandingan di Malaysia. Beberapa hari di Perak dan sekarang dalam perjalanan menuju ke Kuala Lumpur. Dan mereka ingin ziarah rumah Ustaz. Oleh sebab itu mungkin kelas kita pada pagi ini cukup hanya 1 jam. Pertama, tentang topik Islam agama fitrah dan sederhana. Ini berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadisnya panjang. An Abi Rib'i Hanzalah ibn Rabi' al-Asadi al-Katib ahadu kuttabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat ini datangnya daripada Hanzalah bin Rabi', salah seorang jurutulis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Pada suatu hari Hanzalah ini berkata kepada Nabi, "Nafaqa Hanzalah." Telah munafiklah Hanzalah ini, ya Rasulullah. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Wa ma dzaka?" Mengapa demikian, wahai Hanzalah? Kau kata engkau ada sifat munafik. Hanzalah menjawab, "Ya Rasulullah, nakunu indaka tuzakkiruna bin nari wal jannah ka'anna ra'yal 'ain. Fa idza kharajna min 'indik afasna al azwaj wal aulad wad day'ati nasina katsira." Nabi bertanya, "Mengapa kau katakan padamu ada sifat munafik?" Hanzalah menjawab, "Ya Rasulullah, kami apabila berada di dalam majlis ilmu yang Tuhan sampaikan, Tuhan menceritakan syurga dan neraka. Dan kami ketika itu seolah-olah melihat sendiri syurga dan neraka. Takut dengan neraka. Mengharap sangat masuk syurga. Begitu keadaan kami ketika dalam majlis ilmu. Tapi bila keluar saja dari majlis ilmu Tuhan, kami disibukkan oleh pasangan hidup kami, istri kami, anak-anak kami, dan kesibukan kami dalam urusan duniawi membuat kami lupa semua itu. Berbeza keadaan kami di luar majlis Tuhan sebagaimana keadaan kami di dalam majlis ilmu. Kalau Tuhan bercakap tentang syurga dan neraka, macam kami lihat dengan mata kepala sendiri betapa syurga itu indahnya, nikmatnya. Betapa neraka itu menakutkan. Tapi bila keluar dari majlis ilmu, sibuk dengan istri, dengan anak, dan urusan duniawi, membuat kami jadi lupa, ya Rasulullah. Coba dengar apa jawaban Nabi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi biyadihi, law tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri lasafahatkumul malaika ala furushikum wa fi turuqikum. Walakin ya Hanzalah, sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan." Jawab Nabi, "Demi diriku di tangan Allah." Maknanya Nabi bersumpah, demi Allah. Andai kata keadaanmu, kondisimu ketika di luar majlis ilmuku sama betul, exactly sebagaimana keadaanmu ketika dalam majlis ilmu, melihat syurga dan neraka seolah-olah dapat dilihat dengan mata kepala sendiri. Walaupun di luar majlis ilmu, niscaya akan turun malaikat-malaikat dari langit bersalaman denganmu.
Ketika kamu tidur, ketika kamu berjalan di jalan raya, niscaya malaikat akan turun bersalaman denganmu. Tetapi wahai Hanzalah, sesaat dan sesaat. Diulang oleh Nabi sampai 3 kali. Sesaat dan sesaat. Sesaat dan sesaat. Begitu terjemah harfiah daripada hadis sahih riwayat Imam Muslim yang diceritakan oleh Hanzalah. Sebentar lagi kita akan jelaskan tentang terjemah maknawiyah atau syarah al-hadis. Tapi sebelum itu bagus juga kita tahu siapa Hanzalah. Hanzalah adalah salah seorang juru tulis. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu, salah seorang juru tulis Al-Quran yang Allah turunkan kepada baginda ditulis walaupun di kulit-kulit binatang, walaupun di pelepah-pelepah kurma. Hanzalah salah seorang juru tulis baginda. Bayangkan betapa dekatnya Hanzalah dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hanzalah ini meninggal dunia lebih kurang 35 tahun setelah baginda wafat. Kalau baginda wafat pada 10 Hijriah, Hanzalah wafat pada tahun 45 Hijriah. Di zaman Muawiyah bin Abi Sufyan sebagai khalifah. Bukan di zaman Khulafaur Rashidin. Khulafaur Rashidin yang berakhir dengan Sayyidina Ali kan meninggal sekitar tahun 40. Kemudian diganti 5 tahun kemudian memerintahlah Muawiyah bin Abu Sufyan. Di zaman itu Hanzalah wafat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya hadis yang kita bacakan tadi itu hanya sebahagian. Sebenarnya hadisnya panjang. Dan kalau boleh Ustaz ceritakan sedikit secara lengkap. Hanzalah pernah berjumpa dengan Abu Bakar pada asalnya. Kepada Abu Bakar, Hanzalah berkata, "Nafaqa Hanzalah." Sudah munafiklah Hanzalah ini. Abu Bakar bertanya, "Mengapa engkau bercakap demikian, wahai Hanzalah? Engkau orang yang baik." Lalu Hanzalah pun ceritakan kepada Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, aku apabila berada di dalam majlis ilmu Rasulullah, seolah-olah aku melihat syurga dan neraka dengan mata kepalaku sendiri. Tapi setelah keluar dari majlis ilmu, sibuk dengan pasangan hidup, sibuk dengan anak cucu, sibuk dengan hal-hal keduniaan, membuat aku jadi lupa." Coba dengar komen Abu Bakar As-Siddiq. "Ya Hanzalah, aku juga demikian. Aku juga demikian, wahai Hanzalah." Lalu Abu Bakar ajak Hanzalah
ayo, jom kita jumpa Rasul. Tanya perkara ini. Lalu mereka berdua pun mendatangi Rasul. Maka muncullah pertanyaan Hanzalah tadi. Ya Rasulullah, nafaqa Hanzalah. Lalu dijawab oleh baginda. Nah, penjelasannya begini. Manusia walaupun tujuan utama dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepada Allah, untuk taat kepada Allah, buat suruhannya, jauhi larangannya. Semua kita tahu berdasarkan ayat 56 dari surat Az-Zariyat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar beribadat kepadaku. Manusia dicipta oleh Allah di atas muka bumi juga dengan tujuan supaya menjadi khalifah. Khalifah Allah di atas muka bumi. Khalifah maknanya mengatur dunia ini, di bumi ini, sesuai dengan kehendak Allah. Sebagaimana firman Allah pada ayat 30 dari surat Al-Baqarah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya aku akan menjadikan di muka bumi khalifah. Khalifah di sini maknanya yang akan mengurus bumi ini, dunia ini. Namun demikian, walaupun manusia disuruh agar taat dan patuh kepada Allah, beribadat kepada Allah, mengurus dunia ini, tetapi mereka bukan malaikat. Manusia perlu kepada pasangan. Manusia juga punya anak, punya cucu, cicit. Manusia perlu makan, minum, dan lain-lain. Berbeza dengan malaikat. Kalau malaikat senantiasa beribadat kepada Allah, itu wajar. Mereka tidak ada istri, mereka tidak ada anak, mereka tidak perlu makan, tidak perlu minum. Sebagaimana yang Allah jelaskan pada surat At-Tahrim, ayat yang ke-6. Alaiha malaikatun ghilazun shidad, la ya'suna Allah ma amarahum. La ya'suna Allah ma amarahum. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Di dalam neraka itu ada malaikat-malaikat yang keras lagi bengis. Mereka tak pernah berbuat maksiat terhadap apa saja yang Allah suruh. Dan mereka buat apa saja yang Allah suruh. Itu ciri-ciri malaikat. Manusia tak macam itu. Malaikat hanya diberi oleh Allah akal tanpa nafsu. Manusia dan jin, penghuni bumi, diberi oleh Allah selain akal juga nafsu. Oleh sebab itu, kata hukama, cerdik pandai Islam, orang-orang cerdik pandai dan bijaksana dalam Islam mengatakan,
bahwa orang yang berakal itu mereka ada 3 masa. Sebagaimana Ustaz tulis di sini. Muka surat 209. Alal aqil an yakuna lahu salasu sa'at. Orang yang berakal, manusia yang berakal ada 3 masa. Sa'atun yunaji fiha rabbah. Pertama, masa mereka bermunajat dan beribadat pada Allah. Yang kedua, wasa'atun yuhasibu fiha nafsah. Masa yang kedua, orang berakal mesti punya muhasabah diri, koreksi diri. Dan orang yang berakal juga ada masa yang ketiga. Sa'atun yukhalli fiha baina nafsihi wa baina ladzatiha fima yahillu wa yajmal. Dan masa yang ketiga, mereka sepatutnya gunakan untuk merasakan kelezatan duniawi selagi kelezatan itu dibolehkan oleh agama. Dan yang terakhir ini menggunakan masa untuk hal-hal keduniaan, bergaul dengan isteri, bergaul dengan anak cucu, mencari rezeki, sibuk dengan ini dan itu. Masa yang ketiga itu sangat menolong. Fa inna hadhihi sa'ah aunun lahu fi sa'iri sa'at. Menggunakan masa yang ketiga itu sangat menolong untuk kesempurnaan 2 masa terdahulu. Sama ada untuk beribadat pada Allah, atau yang kedua untuk muhasabah diri. Masa yang ketiga yang kita gunakan itu sangat menolong untuk keselesaan kita beribadat dan membolehkan kita untuk muhasabah diri. Begitu kata-kata para hukama, cerdik pandai Islam. Itu sebabnya begitu Hanzalah mengatakan, keadaanku ketika berada di dalam majlis ilmu tak sama ya Rasulullah. Ketika aku jumpa isteri, jumpa anak cucu, ketika aku mencari rezeki, syurga dan neraka sudah tak terbayang sebagaimana gambaran syurga dan neraka itu ketika aku berada dalam majlis ilmu. Bukankah itu bermakna aku jadi orang munafik? Nabi jawab, tidak wahai Hanzalah. Itu bukan munafik. Oleh sebab itu, jika keadaan atau kondisi kamu ketika di dalam majlis ilmu dengan di luar majlis ilmu sama betul, niscaya malaikat-malaikat dari langit akan turun bersalaman denganmu. Maknanya, kamu sangat hebat. Tapi Islam tak macam itu, wahai Hanzalah. Sa'atan wa sa'atan. Maknanya sesaat kamu fokus dalam majlis ilmu, konsentrasi dalam majlis ilmu, dengar baik-baik, sebagaimana keadaan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa saat ini, fokus, konsentrasi. Tapi bila dah selesai majlis ilmu nanti, sibukkanlah dengan pasangan,
Sibukkanlah dengan anak cucu. Sibukkanlah dengan mencari rezeki. No problem. Itu maksud Nabi. Sa'atan wa sa'atan. Ini yang kita maksudkan Islam itu agama fitrah. Fitrah maknanya agama semula jadi. Agama yang bersesuaian dengan sikap kita sebagai manusia. Kalau kerja kita seharian salat saja. Tiap hari puasa saja. Baca Quran saja. Lalu kita tidak buat kerja-kerja lain. Nah, Islam bukan macam itu. Kamu perlu makan. Dan untuk mendapat makanan, minuman, kamu perlu mencari rezeki. Bawa taksi. Bawa Grab. Bawa Lalamove. Jual kuih muih di gerai. Buka kedai runcit. Buat kuih muih. Lalu kita jual. Itu fitrah manusia. Malah bukan hanya itu. Kalau perlu hujung minggu atau hujung bulan, bawa isteri dan anak-anak, cucu, jalan-jalan. Berhibur bersama keluarga. Selagi ia dibolehkan oleh agama, yes. Begitu ciri-ciri orang yang berakal. Bukan 24 jam diisi dengan hanya salat saja, baca Quran saja. No. Itu sebabnya marilah kita menjadi orang-orang yang berakal. Sebagaimana yang disebut oleh hukama tadi. Pertama, beribadat pada Allah. Betul. Allah dah sebut pada ayat 56 Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Betul? Beribadat. Tapi jangan sempitkan makna ibadat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memuji seorang sahabat. "Ya Rasulullah, Tuhan pernah mengatakan bahawa zikrullah itu sangat luas, sangat besar fadilatnya. Sampai Tuhan mengatakan hendaknya jangan sampai kering bibirmu daripada zikrullah." Apakah saya senantiasa mesti zikrullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Kamu mudaba'atul ahli juga termasuk zikrullah." Apa makna mudaba'atul ahli? Kamu bermesra-mesra dengan pasanganmu. Kamu bermesra-mesra dengan anak cucumu. Itu juga termasuk di dalam zikrullah. Pasangan hidup adalah pakaian kita. "Hunna libasul lakum
wa antum libasul lahunna. Isteri kamu itu pakaian kamu, hei para suami, dan kamu, wahai laki-laki, adalah pakaian bagi istrimu. Pakaian. Maknanya saling menghibur, saling menyenangkan. Oleh sebab itu, kita jangan garang dengan isteri. Kita jangan suka membelasah isteri, anak cucu. No. Mudaba'atul ahli. Kalau perlu isteri dirangkul, dipeluk. Kata Nabi itu setaraf dengan zikrullah. Apalagi bila kita lihat zikrullah itu ada 3 macam. Zikrul lisan, subhanallah, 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 itu zikir lidah. Yang kedua, zikrul qalbi, zikir hati. Maknanya senantiasa ingat kepada Allah, hukum hakamnya, itu zikrul qalbi. Dan yang paling istimewa ini, zikrul amal, zikir amal. Ketika kita buat kerja, tak kira apapun pekerjaan kita, pembawa Grab ke, pembawa taksi ke, punya kedai runcit ke, ketika timbang menimbang, ingat senantiasa hukum hakam Allah. Itu namanya zikrul amal. Menyampaikan dakwah kebenaran. Ini zikrul amal. Maknanya kita buat apa yang Allah suruh, kita jauhi apa yang Allah larang. Coba lihat, itu maknanya semuanya itu tergolong dalam zikrullah. Ustaz sudah tulis di dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ketika membahas bab ibadat. Ada namanya ibadatul lisan. Doa, isti'azah. Ada namanya ibadatul qalbi. Ada namanya ibadatul mal, ibadat harta. Ibadat ada bermacam-macam. Dan ketika menyebut tentang ibadatul lisan, iaitu zikir, zikir terbagi 3. Ada zikir lisan, ada zikir hati, dan ada zikir amal. Yang kedua, kita hendaklah senantiasa muhasabah diri, ambil masa untuk koreksi diri. Lebih-lebih lagi setelah kita melepasi bulan Ramadan, kita kena koreksi diri. Setelah begitu taat kita dalam bulan Ramadan, apakah dalam bulan Syawal ini kita tetap taat kepada Allah? Atau ketaatan kita sudah jadi merudum? Padahal Syawal maknanya meningkat. Syawal maknanya meningkat, upgrade. Muhasabah diri. Sebagaimana kata-kata Sayyidina Umar, hasibu qabla an tuhasabu. Hisab dirimu sebelum kamu dihisab pada hari akhirat nanti. Dan yang ketiga, waktu yang patut kita isi dalam hidup ini, menikmati kelezatan dunia yang dihalalkan. Allah Subhanahu wa taala dah sebut dalam Al-Quran, apa yang Allah jadikan di atas muka bumi ini adalah untuk kita umat manusia. Coba lihat Al-Baqarah 29.
Apa firman Allah? Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dialah yang telah menjadikan untuk kamu apa saja yang ada di atas muka bumi. Allah tumbuhkan tanam-tanaman, sayuran, buah-buahan untuk kita makan. Allah jadikan di atas muka bumi binatang, boleh kita sembelih binatang untuk kita makan. Binatang milik kita, ya. Allah jadikan ini dan itu semuanya untuk kita berdasarkan ayat 29. Lalu kita tak mau manfaatkan, salah. Cuma perlu kita ingat, orang beriman tak sama dengan orang kafir. Allah Subhanahu wa taala katakan orang-orang kafir itu tak ubahnya bagaikan binatang. Orang kafir nak marah, silakan marah. Allah yang sebut. Coba lihat surat Muhammad ayat 12. Apa kata Allah? Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kulun kama ta'kulul an'am wan naru maswan lahum. Allah yang cakap. Dan orang-orang kafir itu mereka berseronok-seronok, enjoy. Mereka makan, minum sama betul sebagaimana berseronok-seronok dan makan minum binatang ternak. An'am termasuk kambing, lembu, onta. Itu an'am. Wan naru maswan lahum. Dan nerakalah tempat kembali mereka. Allah yang sebut. Kalau tak mau jadi binatang, masuk Islam segera. Beriman segera. Taat kepada Allah. Terima Nabi Muhammad sebagai Rasul terakhir. Baru dikatakan Muslim, mukmin. Ustaz ulang sekali lagi. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswan lahum. Surat Muhammad ayat 12. Dan orang-orang kafir itu mereka enjoy di dunia ini. Mereka berseronok-seronok di dunia ini. Mereka makan, minum sama betul seperti berseronok-seronok dan makan minumnya binatang. Tempat kembali mereka nanti setelah mati adalah neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Hakikat ini dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi? Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini adalah penjara bagi orang yang beriman, tetapi dunia ini syurga bagi orang kafir. Hadirin dan hadirat, mengapa dunia ini dikatakan
penjara bagi orang kafir. Maaf, penjara bagi orang yang beriman. Sebab orang beriman di dunia ini serba terbatas. Sebagaimana Sijenon, penjara, orang yang berada, banduan yang berada dalam penjara, dia boleh makan, minum, buang air, tapi terbatas. Depan ada dinding, di belakang ada dinding, kiri kanan, atas bawah. Pergerakannya terbatas. Orang beriman macam itu di dunia. Nak makan, pastikan makanan itu makanan yang halal. Yang haram tak boleh. Ingin memuaskan nafsu seks, silakan. Tapi kawin dulu. Penuhi rukun-rukun dan syarat-syarat kawin. Ingin memperkaya diri, silakan. Cari rezeki yang halal. Jangan rasuah. Itu sudah melanggar batasan. Jangan berzina. Jangan melacur. Jangan makan asal makan. Tapi pastikan makanan minuman itu halal. Itu maknanya dunia ini bagi orang beriman taubahnya bagaikan penjara. Tapi bagi orang kafir, dunia ini bagaikan syurga. Mereka ingin makan. Mereka akan makan asalkan sedap, enak, lezat. Halal, haram, syubhat, tak kisah. Asal dapat memuaskan nafsu seks. Isteri sendiri, wanita-wanita jahat, lesbian, homoseksual, mereka tak kisah. Orang beriman tak macam itu. Ini makna hadis sahih riwayat Imam Muslim, ad-dunya, dunia ini sijnul mu'min, penjara bagi orang beriman, jannatul kafir, syurga bagi orang kafir. Silakanlah. Tapi ingat, setelah mati, orang-orang kafir yang telah merasakan kelezatan sesuka hati di atas muka bumi, kamu akan diazab kalau kamu tidak segera masuk Islam dan bertobat. Ini belum lagi di akhirat menunggu neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira tentang topik ini cukup sampai di situ dulu. Kita sambung insya-Allah minggu hadapan dengan topik berikutnya, yaitu peranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.